Bagi skuad Terengganu FC, TFC, kejayaan muncul sebagai naib juara Liga musim ini adalah satu pencapaian yang menggembirakan buat pasukan. Lebih membanggakan, pencapaian itu juga membolehkan TFC mengesahkan slot ke Piala Konfederasi Bola Sepak Asia AFC 2023. Kejayaan TFC itu hadir selepas berjaya menewaskan Kedah Darul Aman FC 3-1 di Stadium Darul Aman Alustar pada aksi terakhir Liga semalam. Kejayaan itu menyaksikan TFC menutup kempen dengan 44 mata di belakang juara Liga JDT dengan 56 mata, manakala Kedah yang merupakan naib juara musim lepas terpaksa akur di tempat ke-8 Liga dengan 27 mata.